Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, saya Sejo. Saya doakan hampa semua sentiasa dalam keadaan dirahmati oleh Allah Ta'ala, dipermudahkan segala urusan hampa, dipermudahkan segala hajat hampa semua, insya-Allah. Hari ni kita dah sibuk hantar anak ke sekolah, jadi hati-hati, jaga diri baik-baik, itu sahaja. Baik, hari ni kita nak bagi tutorial kepada hampa. Mudah saja tutorial ni. Kadang-kadang kita buat video, suara kita pi dulu, gambar duduk di belakang ataupun video kita di belakang. Okey. Dia biasalah dia lari. Jadi hari ni kita nak tengok macam mana kita nak buat setting sikit menggunakan Adobe Premiere yang orang panggil Synchronize antara audio dan juga video. Kalau macam saya ni memang berlaku lah, sebab saya pakai external voice recorder. Murah sajalah. Boleh beli dekat Shopee. RM79 ke RM70, tak ingat lah. Mungkin harga lah kurang sikit dah kot. Okey. Jadi kecil-kecil dia pun power. Zoom pula dah. Okey, jom kita tengok macam mana kita nak setting menggunakan Adobe Premiere untuk kita sinkronisekan audio dan juga video. Senang saja. Jom. Baik, jangan risau. Premiere ni senang. Memang dia buat bagi mudah. Bagi for dummies ni memang tak ada masalah. Kita belajar pelan-pelan dan kita akan dapat. So hari ni saya nak tunjuk kat hampa macam mana. Kita ada 2 video di sini dan kita ada 2 klip. Saya tak menggunakan semuanya, saya nak guna satu saja. Baik, kita tarik yang pertama turun ke bawah macam biasa. Dan kita tengok di sini dia ada ombak-ombak tu kan. Ombak-ombak tu maknanya dia punya audio. Kalau saya perbesar, nampak. Tapi masalah ada pada audio ni. Tengok. Baik. Hari ni kita nak bagi tutorial kepada hampa. Mudah saja tutorial ni. Kadang-kadang kita buat video suara macam semut. Pelan kan? Semut pun kuat juga suara dia. Okey, tak apa, tak ada masalah. Lah ni kita ada audio yang kita rakam dengan menggunakan voice recorder. Kita tarik turun. Kita tarik turun ke bawah ni dan kita playback sekali lagi. Tapi dulu gambar duduk di belakang ataupun video kita di belakang. Okey. Dia biasalah dia lari. Jadi hari ni kita tengok suara api dulu, video kemudian. Ini dah mengarut dah ni kan. Memang orang tengok pun bosan lah. Orang nak tengok mulut kita sama dengan audio kita kan. So tak ada masalah. Highlight kedua-dua ni. Okay, highlight kedua-dua ni. Kemudian kita klik kanan mouse kita. Dan kita tengok ada banyak menu dalam ni. Macam-macam menu. Yang mana satu nak pilih, kita pergi ke tengah sikit dan kita tekan Synchronize. Tekan Dan kita tengok di sini ada beberapa menu lagi. Klik bersama semua. Jom kita ambil audio sahaja. Kita tekan di sini dan kita tekan OK. Dia proses dulu dan prosesnya dah siap. So kita playback. Jadi hari ni kita nak tengok macam mana kita nak buat setting sikit menggunakan Adobe Premiere. Mantap. Sekali klik ya dah jadi dah. Itu dia macam mana kita nak bagi suara kita sama dengan video. Siapa kata Premiere ni susah? Tak susah, yang susah kita sebab kita tak mau ubah mental dan juga pemikiran kita. Itu saja, jom cuba. Okey, itu dia tadi macam mana kita buat synchronize audio dan juga video menggunakan Adobe Premiere. Senang kan? Jadi jangan risau. Ada yang kata Adobe Premiere ni susah. Sebenarnya tak susah kan. Kita kena rajin pesoh, kita kena rajin usaha, kita kena rajin guna, kita kena rajin edit. Lama-lama dia main senang lah. Benda mana yang ada mudah dulu main kan. Jadi hampa boleh gunakan Adobe Premiere ni untuk buat editing. Jangan risau. Kalau ada permintaan untuk buat asas video editing menggunakan Premiere, jom habaq kat saya, komen di bawah ni, dan kita boleh sama-sama kongsi macam mana kita nak mulakan asas Adobe Premiere kan. Jadi kalau hampa suka tutorial yang telah saya keluarkan video di YouTube, di playlist saya ada juga gebang, tutorial dan sebagainya, hampa boleh like, komen dan share. Dan kepada yang belum mengenali saya Sejo dalam Jorasmin channel. Sehingga kita bertemu lagi dalam siri tutorial yang akan datang bersama Sejo. Saya doakan hampa semua sentiasa dalam keadaan dirahmati oleh Allah Ta'ala. Amin. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes.